Hai semua. Kalau korang perasan lampu depan kereta korang nampak kabur, kuning atau macam kotor, saya faham. Bukan sahaja buat kereta korang nampak macam dah lama, tapi sebenarnya bahaya bila pandu malam. Ramai orang ingat kena hantar kereta pergi bengkel atau bayar mahal untuk kilatkan balik. Tapi biar saya tunjuk macam mana korang boleh buat sendiri dekat rumah. Lagi jimat duit. Korang cuma perlukan beberapa barang yang mungkin dah ada dekat rumah. Household items on table, including toothpaste, microfiber cloth, and water bottle. Car cleaning supplies laid out at home, distribute equally. Ubat gigi pemutih, kain microfiber lembut, air bersih, botol semburan kalau ada, dan pita pelekat untuk lindungi cat kereta. Mula-mula, cuci lampu depan tu sikit untuk buang kotoran atau habuk. Lepas tu, lekatkan pita pelekat keliling lampu depan. Percayalah, ini akan selamatkan cat kereta korang masa korang sental nanti. Sekarang, picit sikit ubat gigi atas kain korang, dan mula gosok lampu depan tu dalam bulatan kecil. Buat dalam 3 hingga 5 minit. Ubat gigi ni macam kertas pasir yang sangat lembut, bantu bersihkan kekuningan tu. Bila dah siap, bilas dengan air bersih, atau guna botol semburan korang, dan lap kering. Kalau belum sempurna lagi, ulang proses ni sekali atau 2 kali. Korang juga boleh tukar ubat gigi dengan campuran soda bikarbonat dan air kalau nak. Kalau korang nak hasil tu tahan lama, sapu sikit wax atau pengilat plastik. Dan itu sahaja. Bukan sahaja lampu depan korang nampak lebih elok, tapi lebih selamat dan cerah bila pandu malam. Cepat, murah, dan jujur cakap, memang puas hati. Cuba buat dekat kereta korang sendiri. Mivi pun boleh. Percayalah, korang akan terkejut dengan perbezaannya.